Awak, awak nak main dekat luar tak? Main kat sini lah, Pes. Main kat Pes ni, boleh ke main kau? Kita ke rumah, ke? Okay? Ah, boleh, okey. Rumah ni ada cantik sangat rumah ni. Saya nak buatkan rumah. Awak, cantik tak? Cantik. Jom masuk, awak. Jom. Jom masuk. Jom. Makan. Jom. Jom makan. Jom.